Manalah nak pergi ya, Hazal? Hei, cuaca semakin teruk. Hujan kat Germany. I tak nak pergi dekat Germany. I nak pergi tempat yang panas, cuaca yang best. Sebelum winter depressing time dah sampai, I nak pergi tempat panas dulu. Kalau boleh kat pulau, dekat Mediterranean. Apa pendapat you? Nak pergi jauh-jauh tu mahal lah. Itulah, jauh-jauh tu mahal. And you bukan ada cuti yang panjang, you ada seminggu je. You nak pergi mana? Kalau road trip tak sempat lah sampai tempat yang panas. I nak pergi tempat yang panas. Asalkan panas I ke? tak kisah, asalkan dia panas. And pulau. Kalau fly? Kalau fly mahal fly, mahal gila cuti. Tapi- Musim cuti ni mahal, Hazal. I rasa kita pakai Eurowings lah. Tahu tak blind booking tak apa? Blind booking. What? Mana tu? Tu dekat Eurowings dia ada offer from Hamburg. Kalau kita nak pergi mana-mana, dia ada package tau. Package ada 4 package. Salah satu itu Mediterranean. Tu cuba tunjuk kat I. Menarik tu. Oh, so kita boleh choose dekat mana yang kita nak? Tak. Okey. You select salah satu package. So contohnya Concrete Jungle atau Happiness is Coming to Shore, semua Oh, tu. inilah dia. 94 euro seorang pergi balik. Murah. Tapi ada satu tempat je lah. So kalau misalnya, menarik sebab dia ada tulis kita boleh choose travel team dia. Dia ada macam tema dia, selfie hotspot. So selfie hotspot contohnya dekat Venice, Ibiza, Rome, Lisbon. ataupun no rain in Spain. Far away. Spain pun best juga. Tapi I nak pergi pulau. I nak pergi pulau dekat Mediterranean punya sea. Kita ada date dah. You dah tahu dah date dia bila-bila. So kita kena masukkan date dia je lah. Ya, and kalau kita ada satu tempat yang kita tak nak pergi, kita boleh deselect. Tapi dan harga dia naik. I tak kisah mana-mana asalkan cuaca best dekat sea Mediterranean Sea. Soalnya cuaca memang best lah kan, mostly kan. Hopefully lah. So kita tengoklah hari mana apa yang dia ada. Oh, dia ada Ada Ibiza, ada Mallorca, banyak dekat Greece, Malta. macam-macam lah. Okey, kita try lah. Tapi kita tak tahu kat mana lah. Kita main try je. Dan kita jangan cerita kat budak-budak. Yes, kita rahsia. Kita jangan cerita kat diorang, kita book. Tapi untuk kita pun kita surprise lah juga ni. Kita pun tak tahu kat mana. Itulah, nanti kita tengok lah. Kita book je dulu. Okay. Tapi daripada tahu, you jangan cerita. Okay, I ada plan. Every week kita bagi diorang hint kat mana tempat tu. Tapi kita jangan bagi tahu kat mana, biar diorang teka sendiri. Every week. Sebab benda ni ditulis 6 weeks before ke macam tu kan? 6 weeks before baru boleh book. Baru boleh book. So just nice, sekarang ni kita dah boleh book. Okay, jom kita book sekarang. Okay. So kita kena ambil yang pulau. Okay. So minimum time spent kita kena select. So tak tahulah okey ke tak, tapi kita main agak je lah Hopefully taklah mahal sangat. Tapi tengok macam ni, dia kata from 96 ni macam, tengok masa kita lagi teki semua tu, Zainab pun ada ajak macam 1,600 untuk kita semua. Hopefully dia less than 1,000 tu dah memang best lah. Okay, let's see. Tapi tak tahu kat mana. Kita 6 orang, berani tak? Tapi murah gila kot. Tu dah more than half harga. Sekarang ni kena book tau. Tapi tak tahu kat mana. Harga sebenar 1,700 tau dia tulis. So memang Lebih daripada jimat setengah 1,000. lah. Memang betul lah. Okay, So I book Okay. Okay, dia dah berjaya booking. Nah, kita pergi Mallorca je. Okay lah. Kenapa? Nama macam kita excited lah. Actually kita hope. I macam hope pergi Malta lah. Honestly. Malta Atau you nak best juga Greece Greece Tapi pun lagi best lah. Tapi mana tengok tahu lah. Mallorca best. Sebab I dengar ramai juga lah. orang kata Mallorca best. Kita ni dah terpengaruh dengan orang Jerman. Saya kata Jerman pergi Mallorca. Let's see lah. Maybe that is the reason lah why kita buat benda ni sekali dapat Mallorca. Dah book dah pun. Tapi dia punya timing best Daripada Ahad sampai Ahad kita pergi petang and exactly kita balik petang. So just nice. Okay. So now Kita kena cari kereta dengan hotel lagi. oh yes. Kita kena cari kereta dengan hotel. Baik kita book sekarang lah terus. Okay, kita book sekarang je lah. Okay. Tapi, so you nak ambil apa? Six ke? Atau you nak ambil Euro? Masalahnya dia ada macam-macam. Eurocar, Six. Dia ada apalah macam-macam lah dekat Mallorca lagi banyak choice tau. Oh ya? Diorang rasa memang pasal diorang kan fokus dekat turis. Tapi I dengar tau orang kata Discover Cars tu best. Discover Cars? Pasal dia ada semua
website daripada Europe Classic, semua dia ambil yang paling elok punya harga dengan dibagi package dengan insurance sekali. Pasal kan kalau sewa kereta jalan sikit je dia dah buat hal. Yelah. So kita ambil yang tu lah. So dia kumpulkan semua segala ejen sewa kereta ni, and dia pilih yang the best. Dia macam check 24 yang untuk insurance tu lah kan. So dia choose yang the best yang suit dengan kita lah kan. Menarik. Okay. Nah, jom kita tengok. Okay, kita tengok. Mungkin hopefully ada lah dekat tempat kita tu. Kalau kita perlu 7-seater kan. Ada lah 7-seater. Oh, siap Kodiak lagi. Skoda Kodiak. Wah, best ni. Okey lah harga. Okay. Untuk seminggu. Untuk 1 week. Wow. Ya. Sebab I dengar pun kalau pergi Mallorca, better kita sewa kereta. Supaya kita boleh explore lagi tempat tu dengan lebih menarik. Kita tak payahlah ambil dekat hotel dekat Palma, kita boleh ambil jauh-jauh sikit. Yes, betul. Kita boleh ambil villa ke, kan, diorang punya rumah-rumah tu. Okay, book yang ni. Okay, book lah yang tu. Kat airport kita ambil kereta tu. Straight kat airport. Okay, nice. Perfect. Easy lah. Okay, kereta pun dah tick. Kereta dah tick, flight dah tick. Sekarang ni budak-budak tak tahu kat mana. Diorang dah tidur. Sebab itulah kita buat sekarang ni. Bagi api sikit. Kita perkenakan diorang. Tengok apa yang diorang agak. I think diorang pun maybe akan ada rasa kecewa sikit. Kok Mallorca, kok diorang rasa tempat lain. Let's see macam mana. Kita tak pernah pergi. Kita pun tak pernah pergi Mallorca tu. So janganlah terus ada bad impression. Mana tahu tetap lagi best kan. So let's see. So Kinda, senyap, sabar semua. Apa kita akan buat untuk autumn break? Relax. Mama dengan Papa ada join, apa nama this satu website ni? Blind booking. So kita tak tahu kat mana kita pergi. So now Mama Papa dah buat blind booking tu. Every week kita kasih satu hint, Hazal. Every week kita kasih satu hint yang korang boleh teka. It's an island. So it's, alah, Ida kasih dah satu. Senang ya, cuma kasih terus macam tu. Tip yang pertama Papa kasih is an island, pulau. Laila rasa? Sofia? Malta. Noah? Eine Insel. Tahu, just cakap je, simply je. Korang boleh tukar every week korang punya ni. Madeira. Luisa? Ist Korsika eine Insel? Luisa? Okay, Korsika. Portugal oder Griechenland. Ich hoffe auch. Super. Aber Portugal Takut orang kecewa. Kita jumpa next week punya hint. Tip untuk next trip apa? Okay, kita Diorang masih tak tahu. satu pulau yang ada gunung, Dah kerja lah over sangat. bukit. Yang ada mountain. tengah ada laut. Dah pulau kan. Ya. Okay, so please fikir lagi. Luisa tak ada. Nanti kita tanya Luisa. Laut is mare. So Noah rasa apa? So Laila? No idea. Griechenland. No Sofia? Betul tak? Croatia or Italy. Okay. Let's see. The next tip. So, are you ready untuk bagi tahu diorang? Tak, diorang ni yang tak sabar. Tak sabar. Okay, apa dia? Tip dia, korang kena cari dalam sejarah. Ada. Dia pernah kena conquer dengan orang Karthago. Karthago. Korang carilah Karthago tu apa. Okay. Pernah kena conquer dengan orang Karthago. Korang kena find out lah siapa tu Karthago. Dia conquer Yaman. Sardinien oder Korang cari. Tak tahu cari, just cari. Okay, kita jumpa to the next tip. Next tips. Let's second last You yang kata you nak bagi tip. Hari ni birthday Michael, sebab tu langsung saya cakap Noah ada sana. Saya cakap dalam bahasa Jerman. So, next tip is wir waren noch nie da. Kita tak pernah pergi dekat situ lagi. Dann nicht Wir waren noch nie da. Ja, in dem Land oder bei der Insel? Bei der Insel ist ja selbstverständlich. Dia cakap, so itu saja. Kita tak pernah pergi situ lagi. Das ist voll Kita tak gemein. pernah. Entweder Sardinien oder Tunesien. The last tip is on Sunday kita fly. Yeah, but before that, kita need the tip how the weather is. Und Sardinien. Ya, the dapat weather tu kita akan papa update bagi tahu supaya- nanti. Ya. That's our another So, tip. itu pun kita kena check juga. I got a bad feeling about Masa ke semasa kita tak sure. But it's in Europe. So, next tip. Next tip. Tomorrow besok kita dah nak fly.
So, diorang still tak tahu kat mana lagi. Sofia rasa dekat mana Sofia? Olivia dekat Sardinia dah. Okay, Sofia rasa Sardinia, Laila rasa, 90% sure. Riza rasa, Irgendwo in Sardinien, glaube ich. Oder irgendwo in Noah rasa. Sardinien oder Sizilien. Sicilian, so Okay. Italy. This is Sever. Hi Sever, kawan Laila. Ja, definitiv. So, apa you kasi next tip dia? Nanti kita boleh kasih pukul berapa kita bertolak. That is the next tip. Fly. No, fly tak payah lagi cakap. Esok pagi breakfast Opa datang. Okay. Das heißt, wir können wieder Wurst essen. Oma Opa So datang, kita parents boleh mereka datang. lepak-lepak lagi. Das heißt, wir können Lagi So, kita sempat breakfast. Tak adalah bangun awal sangat. Pukul 3. Pukul 3 petang kita bertolak. Ja. Ja, dann verfliegen wir um Bukan. 8 Uhr. So, kita bertolak pukul 10.30 lah kot. 10.30 pagi. So, that means Till 7 lah kita breakfast supaya kita get ready everything. Pukul 7 lebih macam tu kita breakfast. So pukul 10.30 pagi kita bertolak from here to jeng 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 to somewhere. Okay? Bye bye. See you tomorrow. Selamat pagi. Today is the day. Kita akan bertolak kejap lagi. Diorang masih tak tahu dekat mana. Tapi diorang adalah agak-agak sikit dekat mana yang maybe kemungkinan akan pergi. So first kali kita akan naik kereta pergi somewhere which is diorang pun tak tahu. So let's see, mereka tengah kemas-kemas dah. Yes, sebelum tinggalkan rumah, mari kita berkemas-kemas. Ya, boleh tengok ya, kita ada tukar sikit. Kita punya cara sekarang ni berubah kan. Kalau siapa ikuti kita orang punya vlog, akan perasan perubahan kami, perubahan rumah kami. So yes, semua dah slowly kemas sikit. Dapur pun nak kena kemas. Sebelum tinggalkan rumah, biarlah tinggal dalam keadaan yang bersih dan kemas. Cuaca hujan di sini, autumn di sini. So kita nak lari daripada autumn. Tapi adakah kita akan lari ke tempat yang panas? So kita pun tak tahu sebab dia still dalam Europe. Satu Europe autumn, but maybe tempat tu agak lebih, temperature dia lebih tinggi sikit lah daripada dekat sini. Sebab hujan. Tapi kita tengok macam mana sekarang ni dah brown. Cantik kan? Autumn ada cantik dia jugalah. Tapi black. Yeah. Weather dia yang hujan tu buatkan kita rasa black. So tapi kita tak tahu maybe tempat yang kita akan pergi tu cuaca macam ni juga. We don't know. Kids tak tahu. So are you ready? Yeah. So semuanya dah ni, kita ada berapa, kita tak boleh bawa banyak barang. Kita boleh bawa 2 luggage maximum. Seminggu saja. Because flight ni tak boleh bawa banyak barang. Berapa kilo satu? 20 23. Yes, 23. Ni semua orang dah ready. Tak kunci lagi kat dalam. Ready to go? So what do you think? Kita pergi mana? I want to hear the first letter. The first letter? Let's see. Cepat masuk dalam. Hujan. Oh, kita on the way now. Ke mana? Malaysia. Kita balik Malaysia Kita balik Malaysia. Malangnya trip kita kali ni hanya di Eropah sahaja. So bukan di Malaysia. Malangnya. Tapi di Eropah pun sebab dia kita tak lagi jauh-jauh. So kita hanya 1 minggu sahaja. Okay, last tip. Okay, last tip. Kita fly from Hamburg. Dah, kenapa senang sangat? Ni, I nak biarkan dia macam fikir macam Ros kita tengah berbincang. Ros masih tak tahu kat mana. Hey. Nach Tunesien, das ist ja mit Okay, sekarang Mak cakap for the last sama tanya korang. So, Luisa rasa kat mana? Noah? Ich tak tahu. Cakap je awak rasa. Tengok sini. Es gibt so eine Super. Awak rasa? Sofia, awak rasa? Italy, somewhere Italy. No, Laila, awak rasa? I hope Greece. Oh my god. Adakah mama dan papa akan mengecewakan korang? Dia tak adalah jauh mana, okay? Zur Verfügung steht Catania, Sizilien Kau tengah check ke? und Chania. So, apa tips-tips mama dan papa so far dah bagi? So, first, it's an island called Mediterranean Sea. Ya. Then it has Gunung, bukit-bukit, gunung-gunung. bukit-bukit. Dia sejarah, dari segi sejarah, dia conquer daripada Karthago. Karthago. And Lagi? Noah, apa lagi? apa lagi? Yang mama papa Ada schon mal. kita tak pernah pergi situ. Ya. Yeah. So, let's see.
So seperti biasa kita akan pergi ke Harbour parking lot easy sebab murah dan daripada rumah kita orang je, so tak payah nak rushing naik public transport. Ramai orang kata kita orang ni sanggup naik public transport, heret lagi semua. For European is normal kan untuk buat benda semua tu. Ya, itu yang salah satu benda yang saya suka daripada budaya orang Eropah ni. Diorang tak suka duduk dalam comfort zone. Maknanya tak adalah semua benda petik di hujung jari saja kan. So sometimes adventure tu bagi rasa seronok juga walaupun ia menyusahkan. Lembab. So, let's go. Apa yang bagusnya, budak-budak semua, anak-anak kami semua mempunyai tiket public transport di Hamburg. Di satu Germany sebenarnya kan. So sebab itulah diorang memang dah naik for free because Hamburg menawarkan kepada semua budak-budak yang berumur 18 tahun ke bawah kan. 49 euro sebulan untuk satu Germany. Boleh naik semuanya, macam-macam segala public transport. So very nice kan. Tapi hanya orang di Hamburg saja yang dapat that privilege. So sebab itulah kita orang fikir macam okey lah kita naik public transport je lah, lagi senang kan. So kita tunggu Straßenbahn. Mereka masih memikirkannya ke mana. But Liza like don't care whatever. Aku just pergi holiday, that's it. So dah sedar tu orang tengah cakap. Oh. I'm talking to you. Aber MIT, ja. Ich habe nichts gehört. Remy. Meine Mallorca So, Luisa rasa kat mana? Luisa rasa kat mana? Sizilien, aber vielleicht Mallorca. Noah rasa apa? Kabaca kepala kapabomba. Ich sag, es ist. Luisa cakap apa tadi? Die Karthager gründeten um 654 vor Christus erste Siedlungen auf den Inseln der Balearen. Balearen tu apa? Ich sag, es ist Chania oder so. Weiß ich nicht, was ist Griechenland, Balearen? Griechenland. Ich google das jetzt. So, kita dah sampai. Jalan depan, pergi. Sebenarnya Sofia tahu sebenarnya sebab dia berjaya dapat tahu and dia terdengar daripada kawan kita orang bercakap. So, dia berlakon bersama. So, let's see macam mana reaction yang lain tak tahu, yang lain tak tahu. Itu backdrop. Kat sana. Pergi. Korang tak boleh tengok. Kita tengah cari. So, semua kita kena buat sendiri. So nowadays semuanya buat sendiri. Tak perlu bekerja dah lah. Selepas dapat boarding pass, now tiba masanya untuk mereka tahu ke mana mereka akan pergi. Kita fly ke? Tengok. Tunjuk bagi diorang boarding pass tu. Ke mana? Ke mana? Das nicht, hä? Kau dah tak faham? Laila boleh tolong? Da steht Chemie. Okay, dah find out kan untuk adik-adik awak. Hier ist Mallorca. So, tu? Hab ich doch gesagt. Ich wusste schon. So, akhirnya korang dah tahu kita pergi ke mana? Mallorca. Where is Mallorca? Spain. So, kita kena cakap Spanish. So, English.
Korang sebenarnya excited ke tidak? Bila dapat tahu? Because kurang excited. kurang excited. Actually kita pun macam like agak terkejut juga sebab kita pun tak boleh nak choose kan. Dan bila dapat Mallorca tu, sebabnya dekat Germany, kira macam Mallorca tu a part of Germany. Sebab banyak orang Jerman ke sana. Tetapi ramai juga kawan-kawan kita, parents you, adik you pun cakap actually it's nice kan. You sendiri tak pernah pergi kan sana. Kita pun tak pernah pergi. Memanglah ramai orang Jerman kat sana, tapi it's like very nice country untuk explore kan. So we will see. So korang jangan terdengar cakap-cakap orang Jerman kata Mallorca apa macam duduk di Germany juga. So better stay cakap bahasa Melayu. Wieso sagt ihr ganz Zeit Mallorca? Memang nama dia Mallorca, ejaan je double L. Mallorca, nicht La Cloca. Yeah. Oh my god, tak boleh betul nak kasi tip dia selenang macam bapak you pun kasi tadi tips. Yang ke-17 punya bunda dan masa tu orang dah oh shit. And Sofia sebenarnya dah tahu sebab Stefan da. yes, kawan kita orang Uncle Stefan datang kat rumah. I mean Stefan, Ida punya suami. And then dia pergi cakap apa? Korang pergi Mallorca Yeah, I was like, huh? And Auntie was like, no lah. Itulah dah dapat agak. So teruslah Michael tarik Sofia kata okay, diam sekarang. Jangan tolong sekali irritatekan yang lain. Tolong menipu bersama. Dengan Papa pun fail kat train this time. Sebab dia show tiket kat Lusa. Oh, awak nampak lah tiket tu. And then I googled dan kat situ ada PMI, so I google PMI and then Mallorca. Tapi Sofia cakap, Mallorca tapi Mallorca tak Yeah, Sophia tricked obat. Itulah kenapa you buka tiket depan budak-budak. You pun sama. Sebab nak tahu daripada mana. Ya, tapi diorang sebelah you kot. But anyway, now we know. So kita akan duduk dekat satu villa yang kita orang dah book. But first, kita kena naik kereta dulu. Okay. Dan kereta kami ditajuk oleh Discovery Car. So let's see. Memang so far very easy nak handle, nak cari macam-macam. Yang harga dia pun sangat berpatutan. Dia fokus dengan harga dia. Harga tu hair, rambut ya. Tak ada dah. Risau sangat. So kita tengok macam mana, is it senang ke mudah ke nak booking. So far semuanya berjalan dengan lancar. Let's see. Macam mana korang? Belum lagi. Dah sampai dekat dalam flight. No, Michael tiba-tiba mula hidung berdarah lah pula. Drama. Awal-awal lah drama dah. So korang semua duduk sini. Okay. So kita menaiki Eurowings. Actually not bad, Eurowings punya flight. Anak syarikat daripada Lufthansa. Oh, anak syarikat daripada Lufthansa. Siapa ada yang tak ada idea nak pergi ke mana, secara last minute korang boleh book Eurowings and then buat macam this surprise trip. Korang just bagi tahu je apa benda yang korang nak, dekat area macam mana, what kind of holiday yang korang nak, yang berapa ramai orang. Tapi itulah, cuma dia boleh book 1 month sebelum. Belum 1 month tu, 2 months before, 3 months before tak boleh. Dia kena 1 month, at least 1 month. 6 weeks saya rasa. 6 weeks? Oh, 6 weeks. Then baru boleh book. So macam something like last minute ticket punya flight lah kan. Lebih murah gila. Lebih murah gila. And then look at this, look at the flight kan. Dia punya aeroplane dia, plane dia tengok. Spacious untuk orang Jerman pun kan. Macam kalau yang airline kecil ni usually sempit, tak selesa yang tapi kiranya still selesa juga lah kan. Untuk budget punya airline very good kan. Ya, service pun bagus kan, tip top. Tadi dia nampak je Maika ada hidung berdarah terus datang bagi emergency tu ini. Kita orang cakap so let's go to Mallorca. Okay, dah nak sampai dah. Yo, ready? Sampai dah. Dah kata macam Sarawak. Dia kata macam Sarawak. Sebab dia bukit-bukit, gunung-gunung dengan laut hijau, air biru.
So now kita kena pergi ambil kereta dengan Discover Cars. So kita kena pergi ambil kereta kat sana. Kat mana you tahu tak? Dekat mana punya? Kita kena cari KD. Dia memang Discover Cars tu dia ada macam-macam kereta lah, macam Eurocar, macam-macam lah, Six lah. So dia akan cari yang mana yang paling elok, yang paling murah. Dia bagi recommendation, yang mana dia bagi macam banyak servis lebih-lebih semua. So yang kita ambil ni KD kita kena cari. Tapi dia semua under Discover Cars. Discover Cars. So semua tu dalam Discover Cars. So dia satu agensi yang bagus lah. So kita tengok cuaca 23. Panas dah di sini. Hehe. So dia under Eurocar under Discover Cars. So mereka tengah ambil sekarang. So kita kena ambil kereta kita sekarang. Tapi you ada kunci kereta? Tak, dia bagi kat luar, dekat Oh, dekat luar. Push! Tak ada jaket, guys. Tak ada jaket. No, pakai jaket. Kenapa? Are you freezing? Hyman! Woo! So kita ke Eurocar. Setelah membuat pemilihan di dalam Discover Cars, kereta yang kami dapat adalah di bawah Eurocar. Selepas membuat tempahan, korang kena tahu kereta pemilihan korang di bawah syarikat mana. So that kita tahulah kat mana kita kena ambil kereta kita. So, kita dah dapat kereta. Manual ke automatic? Dia macam cakap, ni nak rasa probably dapat juga automatic. Dia sebenarnya nak tambah lagi. Cakap, tak apa dah. Oh, kira dia macam try to sedang meniaga jugalah. Kemain. So, be careful. So, this is the car. Wow, nice. Ta-da-da. Wow. Not bad. Okay, cukup space juga. Okay, korang cukup space. Inilah kereta kita. Ya, nice kan? Inilah kereta kita selama 1 minggu. Okay, apa yang penting bila kita sewa kereta, please ambil gambar ya, supaya kalau apa-apa hal tak adalah kena tambah ekstra, terosak ke atau apa benda yang silap ke, semua bukan salah kita. So very easy, very good punya service. And apa yang best ni macam Michael cakap lah, dekat Discover Cars ni dia semua semua kereta sewa macam Eurocar, Six, semuanya dia under situ. So Discover Car ni mencari harga yang berpatutan, yang murah, yang bersesuaian dengan apa yang kita ingini. So that's why lah kita pun setuju untuk memilih Discover Car untuk menyewa kereta. Okay. So semua dah okay ambil gambar? Dah. Alright, let's go now. So, welcome to Spain. Ini bukanlah first time kami di Spain dan bukan first time juga anak-anak kami di Spain. Actually, untuk kami sekeluarga dah kira kali kedua bersama satu keluarga, tapi ini first time kami di Mallorca. Kami pernah di Spain, kami pernah pergi ke Barcelona. So before this, before zaman-zaman YouTube, kita pernah drive juga from Hamburg to Barcelona. Tapi kali ni ke Mallorca ni dia macam lebih jauh sikit. So kita decide untuk, kita tak decide pun nak choose kat Mallorca kan, kita ambil this blind flight kan. So perjalanan daripada airport ke tempat kediaman kami di satu villa mengambil masa dalam 1 jam. So let's go. So Michael drive dengan kereta lain dekat negara lain. Tak ada masalah. So semua okay kids? Selesa? Yes.
punya windmill. Pelik Everywhere ada. Everywhere ada. Interesting. Sampai malam. Situ sampai dah gelap lah. Sampai malam dah gelap dah. Dia tinggal. Dia macam bukit-bukit. Musim sekarang hari semakin pendek. Bila kami sampai ke rumah kami, hari pun sudah gelap. Saya dah gelap lah. Kita dah nak sampai. So, di manakah rumah kita? So, dekat sini diorang panggil finca. Villa tu finca lah. So, macam ini kan? Lagi 1 minit 1 minit macam ni. Adakah di depan ini so dia gelap gulita? Yelah dia. This is the one. But like so This one or the next gelap. I think this one 55 ke berapa? Sekejap. 53. Oh yang ni lah. Yang ni sini. Itulah saya yang ni. Sikit lagi. Dia number 53. So yes. Yang ni lah. Okay, let's see. Wow. Menarik pokoknya. So, berapa Oh, patutlah. Tengok tu Azhar, tengok dia punya aloe vera ke dia tu? Kedabak ni. Oh, yo. Okey. Ada orang dah lah. Tu dia. Ola. Aku dah ola terus. Buenas tardes. Oh, tu good night. We are here. Apa dia? Grace pun Ola. Ola. Siap dia greet lagi. So let's go cepat. So nice. So owner dia baik terus sambut. Tapi diorang cakap Spanish je Okay. Little English. So there's a toilet. Oh. Tak tahulah kita tengok mana satu. Kita tengok nanti pilih mana satu pilih. So, oh nice. Very nice. Dia ada living room. Oh, boleh buka pun sliding door. Tengok dekat luar. And then tembus ke kitchen. Oh nice. Oh, ada washing machine. Yes, bagus. Oh, terus keluar kat sini. And then nampak pool. Wow. Cantiknya. Ada playground macam untuk kids, small kids. No, you still can play. So, jom kita tengok dulu bilik. Apa lagi bilik dia? Tak nampak. Ada pool dia. Kita ada 3 bilik rasanya. 1, 2 dan ini bilik yang ketiga. Oh, 4 bilik. Okay. So, nice. Ada aircon pun. Oh, orang masuk tadi tengok. Cuci tengok je. Und das ist Spielplatz, ne? Itulah comel Saya ada oh boleh buat barbecue semua ni kat sini. Imagine Heidi oder so mit der Eva. Nice. Cool. Ish, dah jatuh kat balik. So kita dah tengah siap untuk makan dinner. Kita dah tengah cari-cari semua barang lagi. Semuanya ada pinggan mangkuk semua. So don't worry. Makan kat luar pula. Dan yang kecil ni dah main air. Satu malam kita boleh buat barbecue lah. Pizza, können wir selber Pizza backen? Nee, ist kein Pizzaofen. Tengoklah kalau ada juga daging halal punya. Good morning. Hola, Mallorca. Oh, kita boleh sewa tempat tu lah Ada masukkan macam tu. Si korang masukkan duit dan kita boleh tengok berapa lama.
Apa tu ni ya? Smart ya yang dia orang taruh lampu kat dalam air tu. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.